Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Day 22. Saya pun dah lost count rasanya. Day 22 Bratislava. Sekarang saya berada di Slovakia. Okay, saya daripada Hungary Budapest. Saya ke Slovakia dengan menaiki bas selama 3 jam lebih. Alright, so belakang saya ni view dekat atas Bratislava Castle Alright, so belakang saya adalah Bratislava Castle. So boleh tengok. Okay, view kat atas ni memang cantik dengan kabus apa semua. Memang superb Right, so you boleh tengok belah sana matahari pun nak turun So very nice view. Okay, tajuk hari ni. Okay, saya nak cerita Beza antara stock split dengan share consolidation. Okay, dua tu dia bertentangan dengan each other. So basically kalau you faham satu, you patut faham lagi satu Alright, so share split Share split ni ramai orang confuse bila bonus dia kata split. Okay, bonus dan split adalah dua benda yang berbeza tak sama Alright, so sambil saya cerita, sambil saya jalan-jalan Okay, so that kita boleh tengok macam-macam view sikit multiple views. So share split ni you kena faham sebab saya selalu cerita konsep asal adalah shares mempunyai par value asalnya, tapi 2016 dia hapuskan par value punya orang kata dari segi recording but it's still usable sebenarnya. Jadi par value ni dia start dekat harga RM1 apabila company dia incorporate. So dia start dekat harga $1. Jadi RM1 lah. Okay, saya dah biasa sebut dolar. Alright, so RM1. Jadi apabila dia masuk market bergantung kepada syarikat whether dia nak split siap-siap sebelum IPO atau dia split selepas IPO, bergantung pada syarikat. Okay, so basically dia boleh pecahkan sampai ke maksimum dia panggil 1 sen. Okay, ke saham yang 1 sen par value saya tahu adalah DG Masa last saya start stock market tahun 2011, dia pecah 10 daripada par value 10 sen last. Yang orang kata dah terakhir lah sampai 1 sen Alright, so dia pecahkan kepada lagi 10. So jumlah saham dia darab dengan 10, harga dia bahagi by 10. Dulu DG RM31 at one point. So bila pecah 10 tu dia dah jadi RM3. Alright, so jadi kenapa dia orang buat share split Okay, ramai orang confuse dengan bonus kan, sebab nampak macam you dapat more units, betul tak? Okay, tapi beza dia sebenarnya dari segi structure accounting dia. Okay, there's no change in the paid up capital maknanya tidak ada pertambahan dalam capital syarikat. Maknanya tidak ada saham baru yang berbayar, hanya pemecahan dari segi par darab dengan jumlah saham yang baru. Paid up tetap sama. Okay, formula dia par value darab dengan number of outstanding share, you akan dapat paid up capital. Okay, maksudnya modal yang berbayar. Okay, jadi tidak ada perubahan sebenarnya compare dengan bonus issue. Bonus issue apabila di issue dia ada pertambahan dari segi paid up capital. Maknanya company kena bayar daripada retain accounts mereka, transferkan ke paid up capital, barulah dia boleh issue bonus. Jadi sebenarnya bukan benda tu free, tetapi dibayar, cuma dalam bentuk orang kata company ambil daripada retain accounts dan tidak minta direct daripada shareholder. Okay, so you nampak perbezaan kenapa orang buat split Okay, syarikat buat split ni ada beberapa sebab. Okay, sambil tu kita naik saya buat video ni kan, orang memang tengok macam dah lah cakap bahasa asing kan negara orang rasa. Okay, dah lama buat ni, dah tak kira malu lah. Oh, memang nice view ni. Jadi nak ambil gambar So kenapa syarikat akan buat split Okay, one of the reason nombor satu is dia nak create volume Sometimes the shares are too little. Okay, par value dia agak tinggi, number of shares sangat sikit. Okay, so mungkin dia kecilkan par, tapi dia boleh increasekan the volume by 5 times contoh. Alright, that's what happened to Takaful. Dulu Takaful was trading at RM12 and then par value dia was RM1. Dia pecahkan pada 5, so par value 20 sen, jumlah saham 5 kali ganda. Jadi ia menyebabkan lebihan supply dalam market So orang kalau nak trade, maknanya
dulu you ada 10,000 saham, sekarang you ada 50,000. So you nak jual 1,000, 2,000 pun boleh. Compare dengan zaman dulu where you tak boleh nak jual sangat sebab you limited number of shares. Alright, so dia create volatility untuk players nak masuk. Maknanya dia menyenangkan juga entry untuk players. Sebab bila saham mahal ni and then sikit pula tu, dia senang tau in terms of next market depth dia. Okay, dia macam bukan ikut turutan macam 1 sen apa, sorry apa cara cakap, 1 sen. Dia tak kira macam tu, atau 2 sen. Dia kadang-kadang tu contoh macam saham RM12, RM12.2, next one might be $12.40. Because tak ada orang queue daripada $12.22 sampai $12.40. Jadi orang agak macam hesitant untuk beli. Okay, because dia ada queue memang 200-300 unit je. Jadi you boleh pick up pun, ambil pun 200-300 unit. Jadi dengan you buat split, company buat split, okay, dia akan create more volume. Di samping yang reason kedua is harga tu you boleh turunkan balik. Alright, macam Takaful tadi RM12 turun ke RM3. Okay, the first day 320, lepas tu opening dan dia turun sampai RM3 dan dia naik balik, and until then dia duduk sampai 380. Okay, syarikat tu sangat stabil. Nanti one day saya nak buat video kenapa saya suka syarikat insurance. Okay, and syarikat Takaful Malaysia is the only yang at the moment yang ada syariah status. Okay, Jok, so dia create the price tu. Okay, price tu dia turun harga, menyebabkan more entry oleh orang-orang baru, okay, yang kurang modal. Maknanya you boleh buy good stocks at cheaper price. Alright, so itu antara dua reason kenapa company buat share split. Yang saya aware. Okay, so now share consolidation. Share consolidation ni terbalik je daripada split. Okay, you dah faham split tadi, you kena fahamkan consolidation pula. Dia very simple share consolidation ni. Memang cantik, ada bulan belakang. Saya nak dekat situ takut buat bising pula kan. Nampak tak? Korang nampak tak bulan belakang? Sekejap. Mana bulan tu? Baik. Tak ada kamera. Sekejap. Tak berapa nampak saya punya. Tu. Yang spek kecil tu. Belakang dekat rambut saya tu. Kalau orang nampak lah. So basically, share consolidation ni dia opposite of the share split. Okay, so dia akan consolidate balik saham tu. Instead of banyak tu, dia kurangkan jumlah saham, dia naikkan balik harga. Okay, so share consolidation you have to be careful. Saya duduk ya. Buat gesek ni. Gaya sikit. Ya. Duduk atas batu. Okay, share consolidation ni dia beza sikit ialah you kena careful sikit. Kenapa dia nak kurangkan jumlah saham dia. One of the reason yang dia selalu akan bagi excuse ialah dia akan cakap yang dia nak kurangkan manipulation. Jadi apabila dia mengecilkan number of shares, kurang manipulation sebab number of shares dah berkurang. Tapi you kena careful. Usually saya tengok ni saya punya experience dia akan padankan dengan satu lagi exercise yang dia buat, which is called share capital reduction. Okay, so you very be careful. Bermaksud dia akan kurangkan paid up capital sebab dia nak clean the balance sheet. Dia akan hilangkan accumulated losses yang negatif tu. Okay, shareholder equity takkan berubah. Okay, nilai yang kalau company tidak susut lah. Tetapi apa yang dia boleh buat ialah buat seolah-olah company tersebut tidak ada kerugian. Okay, sebab kalau you ada kerugian, macam mana you nak tunjuk your company ada potential? Dia pada masa sama satu exercise yang diorang gunakan sebagai jalan terakhir untuk nak dapatkan loan, nak support diorang untuk nampak kuat sikit dekat bank. So the sorry ni technical sikit, tapi this is very important for you. So dia akan clearkan accumulated loss back to zero. So hopefully by next quarter tu dia boleh show some profit. And dia tak ada nak set off dengan losses tu. Tapi paid up you turun. So bila dia buat share consolidation, harga saham tu naik. Betul tak? Asalnya let's say kami tu 5 sen, so dia naik jadi 12 sen. Sebab tu saya sangat-sangat careful. When there is a share capital reduction, campur share consolidation, be careful. Sebab sebenarnya dia main game. Dia tunggu je instead of harga tu makin turun. Kira macam nak main dengan masa until company tu nak go off lah usually. So be careful. Okay, saya lagi prefer a split daripada a consolidation. Tapi bukan nak kata tak ada share consolidation yang bagus. Ada, saya tak ingat example dia. There was one share which consolidate, which become actually better daripada sebelum dia consolidate.
Okay, so itu sedikit sebanyak Oh. Yep. Cik, aktif sikit. So itu sedikit sebanyak. Kita tunjuk view last belakang. Dah kurang sikit. So kat castle So itu sedikit sebanyak tentang share split dengan share consolidation. So saya harap explanation saya yang saya rasa tu dah paling simple saya boleh fikir tu boleh memudahkan anda untuk memahami apa yang saya cerita dua topik tu. So kalau anda tak faham okay, saya kena check, sentiasa check wallet dia OCD ni memang macam tu. Okay, kalau anything you tak faham pasal apa yang saya cerita, ataupun you ada cadangan, you nak saya cerita pasal apa, pasal topik apa, just write down in the comments below. Okay, and then insyaAllah saya tengok kalau tajuk tu bersesuaian, saya akan kupas tajuk tu. Dan yang pasal saya cerita hari ni, kalau you tak faham lagi, you boleh tanya dalam bentuk soalan, saya akan jawab insyaAllah bila saya ada masa nanti. Alright, so until then, saya Mr. Ruki Saham. Bulan ni tak nampak tak? Nak juga tengok bulan. Okay, so until then, saya Mr. Ruki Saham dari apa nama? Bratislava Castle di Slovakia. So insyaAllah saya akan berada 2 malam dekat sini. Then next kita akan balik ke Vienna nanti. Alright, so until then, signing off, Mr. Ruki Saham, Raja and out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.